Good morning, friend. My name is Ruchi. Friend, मैं आपको number 1 से लेकर 10 तक. 1. Oh, anyone. 1. Aeroplane. 2. T-W-O. 2. Cars. 3. THRWE. 3. 3 cakes. 4. FOUR. 4. 4 animals. 5. FIVE. 5. 5 vegetables. 6. SIX. 6. 6 flowers. 7. SEVEN. 7. 7 fruit. 8 EIGHT. 8 8 balls. 9 NINE. 9 9 birds. 10 TEN. 10 butterfly. Thank you.